Kuasa dia ni? Mami. Mami. Thank you. Thank you. Thank you. Tim nak kau. Kau kau. Pukala. Tim kau di bawah siapa ya tim ni? Cari bagi. Dua bagi aku bayar. Ayah, ane kau di bawah jadi. Kau apa apa orang ni? Ichanya apa? Anto warisanya. Mami, mami kalau pagi kau ni. Mama kaya ni bawa sahaja mama. Kamu ke bayar. Give them your president, sir. Yeah. Your president, sir. La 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 la.